Muslimin muslimat, macam Zah pernah cakap dulu ya, ilmu ni ikat dengan apa? Ikat dengan tulisan. Ilmu ni ikat dengan amalan, ilmu ni ikat dengan menyebarkan. Ada satu hari tuan-puan sekalian, seorang muslimah datang jumpa ustazah, tahap makcik dah lah, mungkin 60 lebih, 70 lebih. Dia kata, ustazah, maknanya ni lah bersapa dengan ustazah. Lepas tu dia kata, ustazah, kita pernah jumpa tau, dah lama dah kita pernah jumpa. Saya kata, kat mana makcik? Dia kata dekat Masjid Abu Bakar, Masjid Sayyidina Abu Bakar dekat Bangsa. Jadi ustazah ingat, kalau ke Masjid Sayyidina Abu Bakar memang dah lama dah ustazah ke sana dulu, ya. Jadi apa makcik tu kata? Makcik tu kata, ustazah tengok ni, dia bagi kat ustazah satu kertas yang dah renyuk dah kertas tu. Maksud renyuk tu sebab dah selalu sangat agaknya dipegang, dilihat ya. Jadi dia kata, ustazah tengok ni. Ustazah ingat tak ni? Jadi ustazah tengok tuan-puan, Masya Allah itu tulisan ustazah. Tapi ustazah rasa macam baru baca konten yang ustazah tulis. Padahal ustazah yang tulis. Maknanya apa? Ustazah tidak amalkan. Jadi bila baca balik semula, ya Allah ya Tuhan, lamanya aku tulis untuk makcik ni doa tersebut. Doa mengharap bertemu dengan Allah. Doa mengharap Allah bagi dalam hati rasa rindu kepada Allah. Tadi Ustaz kata apa? Ilmu diikat dengan tulisan. Ustazah ambil yang paling minima sekali tuan-puan. Ustazah tak amal benda tu, tapi sebab hari tu Ustazah ada tulis. Subhanallah, dengan izin Allah, Allah datangkan balik tulisan kita. Ya, dan masa baca tu terus kata, ya Allah ya Tuhan, makcik tu jauh lebih baik daripada saya. Sebab apa? Makcik tu yang amal sampai renyuk kertas. Ustazah betul-betul tak ingat dah doa tu. Doa tu dah tak masuk dah dalam doa-doa yang kita baca kepada Allah, ya, mutaakhir itu. Jadi bila baca balik muslimin muslimat, doanya berbunyi, Allahumma inni as'aluka an-nazar ila wajhikal karim wasyauqa ila liqa'ik. Wahai Allah, aku mohon ya Allah dapat nikmat melihat wajahmu yang maha mulia. Dan ya Allah, bagi aku nikmat rasa rindu yang membuak-buak untuk bertemu dengan kamu. Doa tu kena baca selalu. Ya Allah, bagi aku rasa rindu nak bertemu engkau. Bagi aku dapat lihat wajah engkau. Sebut dalam doa-doa kita. Sebab apa? Sebab kita nak berusaha, muslimin muslimat, nak tanam dalam hati kita rasa bagaimana? Rasa keinginan sangat untuk bertemu dengan Allah. Man ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa'ah. Wa man kariha liqa Allah, kariha Allahu liqa'ah. Barang siapa yang suka dan cinta untuk bertemu dengan Allah, Allah suka dan cinta untuk bertemu dengan dia. Tapi siapa yang benci untuk bertemu dengan Allah, tak suka nak bertemu dengan Allah, maka Allah juga tidak suka untuk bertemu dengan dia. Jadi ini sebagai satu ingatan untuk kita semua ya, mengambil kira umur yang kita ada akan berakhir, akan bertemu dengan kematian. Maka apa yang patut kita lakukan? Pertama sekali adalah desainlah kematian kita baik-baik. Ya, kita sekarang sedang hidup untuk mati. Orang yang hidup untuk mati, tuan-puan sekalian, insya-Allah dia akan hidup dengan baik. Sebab apa? Mati itulah penentu bagaimana kedudukan kita nanti di akhirat. Siapa yang akhir kalimah hidupnya adalah la ilaha illallah, dakhala al-jannah, dia akan masuk syurga. Jadi muslimin muslimat sekalian, ingat selalu kita hidup ni untuk mati, mati yang terbaik. Kalau boleh nak mati syahid kan? Ya, Allahumma ahyina bihayatil ulama wa amitna bimautis syuhada. Dan kita berdoa, ya Allah, bagilah ya Allah, ya, bagi dalam hati ni rasa yang teramat-amat rindu untuk bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Baik. Desain kematian tu tuan-puan, nanti insya-Allah kita lanjutkan pada masa yang lain. Ustaz bagi poin yang pertama je dulu, maknanya ya, untuk amalan sepanjang usia kita, kita hidup untuk mati. Yang pertama tuan-puan ialah kita desainlah kematian kita dengan sebaik-baiknya. Selalu ingat mati.
Ya, tapi itulah Ustaz rasa nak melanjutkan jugalah cerita desain kematian ni ya. Satu lagi. Kalau kita nak mati dengan baik tuan-puan sekalian, ni sekarang kita hidup untuk mati kan? Tolong pastikan hati kita bersih. Sebenarnya memang semangat, memang segar tuan-puan kalau fikir hidup untuk mati. InsyaAllah Allah bagi kita kekuatan apa dia? Bersihkanlah hati kita. Ada rasa dengki, ada rasa dendam, ada rasa benci, ada rasa sakit dengan orang lain, ya, yang berkait hablum minallah, hablum minannas, adab dengan manusia, adab dengan Allah. Bersihkanlah. Kalau kita ingat mati, kita hidup untuk mati, insya-Allah kita ada kegagahan untuk apa? Untuk benar-benar berusaha membersihkan hati, insya-Allah. Sakit hati ustazah dengan orang tu, ya Allah tak payah. Cerita mati ni cerita besar. Cerita sakit hati dengan orang ni cerita kecil je tuan-puan. Kalau dah berada di atas pelantar kematian, kita takkan ingat lagi sakit hati kita pada orang tu. Tuan-puan, pernah rasa sakit tak? Pernah tak sakit yang terbaring? Pernah tak sakit yang macam yalah nampak macam tenat sikit? Masa kita sakit, kita dah tak peduli dah. Kita pernah marah ke orang tu ke? Kita tak suka ke orang tu? Tak ada. Jadi sebab itu bila kita sebut tentang kehidupan untuk desain kematian kita, insya-Allah kita ada kekuatan untuk memaafkan orang. Kita ada kekuatan untuk tidak berdendam dengan orang. Kita akan ada kekuatan untuk bersihkan hati kita daripada dengki kepada orang lain. Kenapa? Sebab urusan mati ni urusan besar. Ya, jadi qalbun salim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari yang tidak ada manfaat harta, anak-anak, apa jua tuan-puan, kecuali yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Ya, tak nak nanti kita datang kepada Allah, Allah tak nak pandang kita. Sebab apa? Hatinya busuk, hatinya kotor, hatinya berulat. Jadi kita berjuang hidup untuk desain kematian yang paling cantik, yang paling indah, dalam keadaan Allah redha kepada kita dan kita redha kepada Allah. Maka daripada sekarang muslimin muslimat, bersihkan hati, bersihkan. Boleh? InsyaAllah. Baik, para muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, kita pindah pada muka surat 64. Ni balik semula ke belakang Kostan. Yang pertama tadi yang Ustaz kata adalah desain kematian kita, insya-Allah, dengan sebaik-baiknya. Dan yang kedua, amalan sepanjang usia kita adalah menjadi orang yang benar. Ustazah bukan nak cakap dari sudut amalan zahir semata-mata ya. Itu insya-Allah, dan alhamdulillah mungkin kita dah bincang pada siri-siri yang sebelum-sebelum ni dalam kuliah-kuliah tadabbur tentang amalan-amalan, zikir-zikir. Tapi sekarang kita nak melihat kepada konsep ya yang lebih dalam. Ini tentang amalan hati, amalan dalaman. Sebab itu nombor 2 tuan-puan sekalian, apa dia amalan sepanjang usia kita? Ialah menjadi orang yang benar. Menjadi orang yang benar. Dan dalam kitab ini muslimin muslimat diberikan tips untuk menjadi orang yang benar. Macam mana? Apa maksud benar ni dulu ya? Okey. Dalam bahasa Arab, benar ni dipanggil apa? As-sidqu. Ya? Tengok, Sayyidina Abu Bakar gelarannya apa? As-siddiq. Ada kaitan tak dengan perkataan sadaqah? Ada. Sadaqah ni apa? Benar. As-siddiq, yang membenarkan. Ya, Sayyidina Abu Bakar As-siddiq. Apa saja yang datang daripada Allah dan Rasul tidak pernah ditolak oleh Sayyidina Abu Bakar. Cakaplah apa saja, bagi tahulah apa saja, semua akan disambut oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Contoh lagi perkataan sadaqah.
Perkataan sadaqah, nampak tak ada kata umbi dia, kata akar dia, sadaqah juga. Kemudian jadi sadaqah. Apa maksud sadaqah? Sadaqah dalam fahaman kita adalah kita keluar duit, kita bagi sesuatu pada orang. Tapi di sebalik maksud sadaqah itu, muslimin muslimat, sadaqah yang kita bagi-bagi tolong-tolong orang ni, itu adalah satu amalan yang berkait dengan membenarkan iman yang ada dalam hati kita. Kenapa senyap-senyap orang lain tak tahu, pergi tolong orang? Kenapa seseorang itu senyap-senyap orang lain tak tahu, setiap bulan masuk transfer ya daripada akaun bank dia kepada mana-mana pusat yang memerlukan, orang lain tak tahu. Dan ramai ya tuan puan yang buat untuk tahfiz ustazah pun macam tu. Masuk RM50, ada yang masuk RM15 tiap-tiap bulan. Siapa dia? Wallahu a'lam. Kami tak tahu, dia pun tak beritahu, tak ada minta apa-apa, tapi masuk akaun tahfiz, ya, itu sumbangan daripada orang ramai. Masya-Allah. Kenapa orang sanggup tuan-puan buat dalam keadaan diam-diam, senyap-senyap? Sebab ini adalah membenarkan iman yang ada di dalam hati. Sadaqah nama dia. Berkait dengan perkataan benar. Kalau benar bagai dikata, tidak keberatan kita untuk mengeluarkan sebahagian daripada harta kita. Kalau benar iman ada kat sini, insya-Allah ya semuanya akan jadi mudah.